Assalamualaikum warahmatullahi sejahtera. Terima kasih kepada yang telah pun follow TikTok ni. Batuk. Okay. Batuk tak mau hilang kan. Ada satu petua yang diberikan oleh dulu arwah datuk saya. Saya panggil Toki. Caranya mudahnya, ni kat sini kan. Ni ada kat sini. Ni. Ada lubang ni kan. Semua orang ada kan. Okey, tekan je kat sini. Jangan tekan kuat. Pusing. Kalau isi minyak pun lagi okey. Ni untuk pakai ubat tak hilang apa semua, dia macam geli-geli ke gatal-gatal kat sini kan. Urut-urut dia ada macam biji-biji kalau yang batuk tu. Okey. Semoga perkongsian ni bermanfaat kepada semua. Hilang batuk cara tradisi. Baik, jumpa lagi. Bye-bye.